Ini adalah Ferrari Fora Sanggai The first kereta Ferrari yang ada empat pintu. Huh? Nampak? Ya, yeah. pintu dia adalah jenis yang terbalik. <coughs> Apa yang ada dekat seat passenger sama basically 100% sejibik dekat bahagian belakang. Jadi macam biasa lah bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini, yang masih belum subscribe, bantu abang subscribe, bantu bantu tekan loceng, follow lah segala social, social media kita orang, Facebook, IG, TikTok, pada laju. Jom, let's go! Yes, seperti mana abang katakan, ini adalah Ferrari Puro Ini adalah the first kereta Ferrari yang ada empat pintu. The first kereta Ferrari yang ada empat tempat duduk. Mungkin bagi orang biasa katakan, Alah bang, apa yang pelik eh bang? Kereta biasa lah empat pintu. Tak, ini adalah luar biasa. Sebab biasanya untuk kereta Ferrari, dia memang keluarkan sport car dua pintu. Dia tak pernah keluarkan kereta yang ada empat pintu. Inilah the only one, one and only yang ada empat pintu yang bernama Ferrari. Malahan, kalau kita tengok, orang biasa tengok dia akan kata, Oh, ini SUV eh. Tapi Ferrari kata no please don't call me SUV. Please call me FUV. Ferrari Utility Vehicle. So basically sama je lah. So aku pun tanya lah bos. Why ah you put FUV and ah, not SUV ah? We want special. Kita tak nak sama macam orang. Kita nak lain benda lain. Ah ha, itu adalah itulah terjemahan aku lah daripada kenapa dia orang tak letak SUV tapi dia letak FUV. First time aku buat kereta Ferrari yang begitu tinggi. First time aku buat kereta Ferrari yang ada penumpang dekat bahagian belakang. Saiz dia memang sama, lebih kurang sama. Lebih kurang sama macam uh, Lamborghini Urus. Di mana untuk dia punya saiz dia, panjang dia adalah 4973mm. Lebar dia 2028mm. Tinggi 1589mm. Wheelbase dia pula adalah 3018mm. Dan ground clearance dia adalah 180mm. 5mm So that's why lah abang kata Ini adalah antara kereta Ferrari yang unik Yang dia boleh masuk ke off-road Yang dia boleh lalu air Yang biasanya kereta Ferrari Cukup rendah ha, Tapi inilah keunikan yang ada pada Ferrari Porosongge Dekat bahagian atas yang ni Yang ini adalah ongap angin Dia nampak macam Lampu Eh tapi mana lampu Dia macam lampu tak siap Tapi sebaliknya ini adalah Lebih kepada ongap angin untuk menyejukkan dia Of course menyejukkan untuk bahagian rim, okey, roda termasuklah dengan untuk enjin. Tapi untuk bahagian enjin biasanya untuk sejukkan dia untuk bahagian depanlah, untuk bahagian grill ini, yang ini lebih untuk sejukkan enjin. Tetapi untuk bahagian tepi ni kebiasaannya untuk sejukkan bahagian untuk bahagian roda. Uh, especially pada bahasa sama juga selain daripada sejukkan roda, dia lebih kepada aerodinamik juga. Tetapi di sebalik yang ini inilah lampu DRL dia dan untuk lampu utama dia berada di bahagian bawah. Ya. Yeah. Untuk yang ni lebih pada orang angin tapi dipisahkan dengan lampu DRL Dan untuk lampu utama berada dekat bahagian bawah Dan untuk bahagian bawah kita nampak dia ada dua logo lah Satu logo ke atas Satu lagi logo berada di bahagian bawah Dan untuk bahagian tepi Of course untuk sebuah SUV ataupun FUV Whatever lah Dia kena ada cladding ha, So termasuk lah kalau kau nampak sini Ini pun ada ongap angin lah So dekat kereta Ferrari memang ada banyak ongap angin Sebab dia perlukan perudaran yang lebih baik untuk bagi performance yang lebih baik pada kereta ni selain daripada aerodynamic lah. Dan untuk yang ni kalau kita nampak ada cladding untuk rim ni. Rim ni memang unik lah. Rim depan digunakan 22 inci. Untuk bahagian belakang lebih besar sikit iaitu 23 inci. Yang mana untuk bahagian depan digunakan tayar saiz 255-35. Ha, untuk belakang pula ha, lebih besar sikit, lebih lebar sikit lah. Dan lebih menarik lah kalau kita nampak ni. Dia punya brake disc memang besar gila. Termasuklah dengan brake caliper dia. Yang ni gunakan daripada... Brembo Dan aku nak tanya pada korang Agak-agak korang lah Berapakah harga untuk sebiji rim dekat Ferrari Porongsongge ni? Depan 22, belakang 23. Cuba kau tengok sikit. 1 2 3 4 5. Untuk sebiji rim eh. Sebiji rim boleh beli Peredua Alza Ya, ataupun dalam erti kata lain, harga sebiji rim yang ada dekat Ferrari Porongsongge ni adalah RM75,000. Dalam erti kata lain, kau darablah dengan 4 apa? Almost RM300,000 ataupun bersamaan dengan sebiji Mercedes-Benz C-Class. Okey, Ma? Macam Abah kata, ini adalah the first kereta Ferrari yang ada empat pintu. Jadi, dia kena fikir, aku nak buat empat pintu. Takkan aku nak buat kereta yang macam kereta biasa? Maka, terciptalah yang luar biasa sikit. Macam mana luar biasa? Apa luar biasa yang Abang masukkan? Okey, first, kalau kau perhatikan kat sini, untuk bahagian depan kita nampaklah ada tempat untuk kita buka pintu. Tapi untuk bahagian belakang, clean. Dekat atas pun tak ada, dekat sini pun tak ada. Eh, macam mana nak buka pintu belakang? Ha, inilah antara keunikan yang ada dekat dia tapi tak ada dekat kereta lain. Of course, untuk buka pintu ni, macam biasalah lah. Dia jenis yang flat tapi kalau kita nak buka, kita boleh buka ini. Okey, itu yang pertama. Tetapi, untuk nak buka dekat pintu ni, contohnya, okay, kita tutup bawah nampak. Eh. Macam mana kita nak buka pintu belakang ni? Sedangkan dia tak ada apa-apa button dan sebagainya. Ada. Button ni berada dekat bahagian sini. Nampak? Ya. Yeah. Pintu dia adalah jenis yang terbalik. Pintu dia jenis terbalik yang sama nampak macam Rolls Royce. Yang kau biasa kau boleh nampak kereta-kereta Rolls Royce. Ah, macam lah, bukaan pintu. Inilah antara kelainan yang cuba Ferrari bawa kan dekat kereta dia bernama Porosonger. Dan satu lagi yang menarik adalah. Untuk yang ini of course dia memang ada soft close lah dan... Satu lagi adalah dia adalah ada double layer cermin. Salah satu kelebihan double layer adalah NVH memang gila senyap. Okay. Dia ada soft close. Dan untuk tutup bahagian belakang ni ada beberapa cara. Sebaliknya, kita tekan ni dia akan tutup dengan sendiri. Soft close. Man! Tunjuk sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali. Sebenarnya, you see? orang lain tak buat dia buat dia nampak macam kereta rosaklah untuk duduk bahagian dalam sama juga andai kata kalau kau duduk bahagian dalam kan contohnya kan kalau kita duduk bahagian dalam takkan kita nak tarik pintu tau tapi sebaliknya ada satu button kat dalam ni kita tekan dia akan tutup dengan sendiri ha nampak ni inilah antara keunikan yang ada dekat Ferrari Porosongge yalah dia nak buat SUV kan takkan dia nak buat SUV yang biasa Betul tak? Balik untuk bahagian belakang Ha, belakang ni memang seksi gila Kalau dekat bahagian depan memang nampak tajam Tapi bahagian belakang abang nampak lebih sporty Especially kalau kita nampak kat bahagian atas Ada satu spoiler yang agak besar And then dia bawa turun ada satu ductile dekat sini. Ini lebih, ini bukan setakat design semata-mata. Dia sebenarnya dia lebih kepada aerodynamic. So that's why kalau nampak body kereta ni, dia ada banyak lekuk-lekuk kan. Dia ada banyak shape kalau kau nampak dekat bahagian sini. Termasuk dekat bahagian tepi ni. Ini bukan dia buat saja-saja ni. Ini memang lebih kepada aerodynamic dan sebagainya. So kita nampak kat sini lampu dia. Satu, dua, tiga, empat lapis kat sini. Dan juga, ha, ni. Ini memang trend sekarang lah. Lampu third brake dia berada kat sini lah. So dia bukan buat memanjang Tapi lampu terbrek dia Berada dekat bahagian sini Dan untuk bahagian bawah Kita nampak exhaust ada Empat Empat tip exhaust dekat bahagian sini Ini juga The first Kereta Ferrari yang ada Boot yang Besar Gila Ya yeah. Untuk yang ini Saiz dia adalah 473 liter liter Memang besar Dan untuk bahagian bawah ni Ada juga satu kompakmen Yang boleh letak barang-barang kat bawah Of course dia tak ada tyre spare lah Yang dia ada space yang agak besar Bagi aku 473 liter Memang besar dan ini juga the first banyak the first lah the first kereta Ferrari yang orang dalam boleh seluk tangan dia ke belakang untuk ambil barang selama ni memang tak boleh tapi yang ini memang boleh and then bahagian belakang kita nampak ada uh, 12 volt kat sini ada macam-macam yang ni ada kursi untuk kursi kita boleh turunkan secara uh, Electric elektrik so ada button kat sini yang kita boleh turun dan juga naikkan kursi dekat bahagian kedua untuk row kedua lah personally aku nak tanya kepada korang dari segi design dari segi depan tepi dan juga belakang Part mana yang kau lagi suka Cuba komen sikit Dah masuk dalam bang Takkan tak belanja bunyi bang Boleh aku belanja korang Dengarkan eh Dia sebenarnya nak dengar Dia kena dengar daripada awal Dengarkan. <S Schmidt> <Sess> so, itulah bunyi V12. Oh uh, gila sedap weh, merdu weh. Tambahan kalau kita dekat highway lagi sedap bunyi dia. Okay first kita cerita apa yang ada dekat bahagian dalam. Ah ha, dalam ni of course lah untuk Ferrari ni, ni banyak benda-benda yang kau boleh custom. Contohnya uh, Kau tak nak ada carbon fiber Kau nak ada carbon fiber sini Kau nak tukar sini Kau nak sini carbon fiber Semua satu kereta carbon fiber Semua kau boleh buat So dalam arti kata lain Untuk Ferrari Ataupun biasanya Kereta jenama-jenama mewah ni Kau boleh custom dengan sendiri uh, Kau tak nak screen sini lah Kau nak tambah sini lah Kau nak tambah alcantara sini Semua boleh tambah Ikut kepada budget kau Ada budget Kau nak buat apa orang memang, memang boleh buat Dan kalau kita nampak kat sini Untuk yang ni Kalau kita nampak kan Untuk bagian depan Dia ada satu HUD lah Ada satu HUD Dan kalau kau nampak untuk bahagian dashboard ni dia, dia jenis yang curve macam tu. Ah ha, dia macam naik naik atas, turun balik ke bahagian bawah. Ada juga jahitan benang warna like a gold color. And then ada screen besar juga 10.2 inci. Lepas tu dia ada screen kedua tau, mirror dekat bahagian passenger side. So kirinya ada dua screen. Semua dia boleh tengok kat sini. Dia boleh kawal juga dekat bahagian sini. Juga. So kira ada dua mirror screen lah. And then untuk bahagian steering ni kalau kita nampak kan memang nampak uh, kita boleh nampak lah dekat mana-mana kereta Ferrari selama ini. Bawah adalah bottom Okay Flat Untuk bottom flat Dan juga ada kemasan carbon fiber lah. Atas bawah kemasan carbon fiber, fiber Yang ini signal eh ha, Yang ini adalah signal eh Signal ni gunakan jenis yang Butang Okay Dan juga untuk mode dia Ada beberapa mode Of course dia ada uh, Dia ada medium mode Dia ada wet Dia ada comfort Dia ada sport Dan juga dia ni ESC off dan sebagainya lah Dan of course untuk Drive mode berbeza ni Dia akan adjust semua Termasuk dengan Steering Termasuk dengan suspension Kalau kita ambil sport Kebiasaannya Semua adalah lebih keras okey dan selain itu untuk hidupkan enjin dia dia jenis yang bukan push start button dia jenis yang touch berada dekat bahagian steering ni ha, so dekat sini lah so everything lampu-lampu wiper semua control dekat bahagian steering yang ni ha, di sebalik yang ni belakang ada pedal shift carbon fiber yes this is a real carbon fiber Okay ini adalah termasuklah dengan masuk gear dan sebagainya up shift down shift semua dekat bahagian sini dan untuk bahagian steering ha, ini adalah jenis yang elektrik okey untuk bahagian tepi pintu kita nampak okeylah. lah untuk keluar masuk pintu memandangkan dia tak ada uh, batang yang kita boleh tarik dia jenis hand button okey dia jenis hand button lah so untuk keluar masuk memang dia jenis hand button so of course yang ni dia ada soft close lah dan juga yang ni dia jenis yang frameless alright and seterusnya beralih untuk bahagian tengah pula ini interesting ini menarik semua untuk bahagian tengah ni untuk kawalan aircon dan sebagainya semua jenis yang touch tetapi di sebalik bulatan tengah ni Apabila kita tekan nampak eh Nampak Dia jenis yang rotary yang keluar Boleh pusing ha, Untuk adjust aircon Untuk adjust segala-galanya lah Semua boleh buat dekat bagian sini So kalau kita tak nak dia Kalau kita rasa menyampah Kita tekan Dia akan turun ha, Ini antara benda yang unik bagi aku Yang agak menarik jugalah Ini ada bash porosongi kat sini Ini ada Alcantara Ini boleh letak phone ada dua card holder uh, Yang ni lebih kepada tingkap Untuk tingkap bukan buka di pintu Sebaliknya semua berada dekat bahagian tengah Termasuk dengan uh, ni uh, Child lock pun dekat bahagian sini juga Okay So uh, everything yang lain-lain uh, Untuk gear sebenarnya kita ada dua cara tau First kita boleh kawal pakai pedal shift Yang kedua adalah untuk guna kat bahagian tengah ni Untuk kita masukkan reverse ke Untuk manual ke auto Semua kita kawal kat sini So sekarang ni Ferrari memang dah tak ada Untuk batang-batang tak ada Semua gunakan jenis-jenis yang button macam ni and then ini adalah semua Alcantara ada ada dua type C charger kat sini ok so seat semua adalah leather sepenuhnya ada dengan sulaman Ferrari juga Ah, ha, bagi aku menarik lah bagi aku biasa yang kita boleh nampak dekat kereta Ferrari tapi ini yang luar biasa sikit jenis yang rotary nampak ni boleh pusing-pusing Ah, ha, nampak ni nampak kawal ikon kan menarik untuk bahagian belakang, ha, ini yang part interesting yang abang nak tahu. Macam mana rupa empat kursi yang ada dekat kereta Ferrari ya? Selama ni kita nampak dua kursi je kan. So, macam lah Sebenarnya kalau kau nampak, memang Ferrari Porosong ini ada empat seat je. Option ada empat seat. Kau tak boleh nak request lima. Dia cuma ada empat seat sahaja. Apa yang ada dekat seat passenger, sama. Basically, 100% sejibik dekat bahagian belakang. So, yang ini Kiri dan di kanan, so kiranya yang ni dipisahkan dengan bahagian tengah Ada center console, ada armrest Sama juga Alcantara sebagainya So yang ni pun boleh kawal So untuk orang belakang Boleh kawal everything sendiri Okay, sama juga Yang ni boleh turun Dan ni boleh naik juga Okay Termasuklah kalau korang nampak Seat yang ni ada isofix Ya yeah. Yang ni boleh letak chasit ha, Boleh lah, boleh bawa anak-anak Keluar sekali kan Yang ni boleh letak chasit Kiri dan juga kanan memang boleh Dan untuk aircon, dia ada dua corong aircon kat sini dan juga ada kiri dan juga kanan dan juga so total ada empat corong ekor dekat bahagian belakang dan satu yang menarik adalah kalau kau perhati dekat atas ini adalah moonroof yang mana untuk moonroof yang ini dia ada satu function yang dinamakan sebagai electrochromic di mana electrochromic ni contohnya sekarang ni panas kita boleh tekan kita boleh gelapkan dia nampak ni dia boleh tukar cerah dan juga dia boleh tukar gelap so kiranya tak payah buat dia lebih kepada privacy lah kan so yang lain-lain macam biasa seat ni memang boleh adjust ke depan boleh, ke belakang boleh. Untuk yang belakang ni boleh ke depan boleh, nak ke belakang pun boleh juga. Ha, termasuklah untuk sini. Kalau kau nampak ni macam headrest tau, nampak? Macam headrest tau, tapi sebaliknya kalau buka, ada dua cup holder dekat bahagian sini. Bagi aku interesting lah, ada pocket dan sebagainya. Menarik. Kita Ferrari boleh duduk empat orang. dengar tu Bunyi fitus dia tu Mak Datuk Hai 6.5 liter V12 NA engine 750 horsepower 716 Newton meter torque 0 100 3.3 saat Top speed Atas kertas boleh pergi 310 lah Dan juga kotak gear Dia gunakan kotak gear uh, 8 kelajuan DCT Aku sangat merindui Bunyi-bunyi yang -bunyi sebegini Lepas dah setahun lebih aku buat kereta EV <laughs> Biasanya enjin dan juga gearbox berada dekat depan Tetapi untuk yang ni Enjin berada di hadapan Gearbox berada di belakang Sebab apa dia buat macam tu? Ha, ada beberapa sebab Kenapa dia buat macam tu Antaranya adalah dari segi weight distribution Untuk weight distribution 49% depan 51% berada dekat belakang So apabila kalau aku ambil Cornering Oh yang itu Aku dapat rasa dia punya Weight distribution depan dan juga belakang cantik je Ngam-ngam je Untuk tangki ni, tangki agak besar tau Tangki ni 100 liter tau Tapi untuk ni Dia minum Tak salah aku Untuk yang ni tadi uh, Kita isi uh, Ron 97 lah Tapi tak salah aku Nak sedap kau isi lah V power racing lah And then yang ini kalau lah Anda kata kalau kita isi Ron 97 Sekarang RM3.20 Ataupun RM3.20 lebih lah sekarang ni So kalau kau isi full tank Lebih kurang dalam RM300 lebih untuk 300 lebih, tadi masa aku ambil kereta ni kereta ni boleh pergi dalam 400-500km ke lah, bergantung kepada cara pemanduan kau tetapi kalau kau isi Shell V-Power Racing itu 1 liter RM6 lebih kot itu kalau kau full tank RM600 lebih mak datuk eh <laughs> orang tak ada duit dia akan katakan baik beli tapi kalau orang ada duit dia nampak nilai tu tak fikir banyak lah Untuk harga 5 juta Ferrari Porosongge ni Boleh beli ke Ataupun baik beli Kalau kau tanya aku lah Kalau ada duit lah Memang aku akan beli lah Dan of course Macam aku cakap sebelum ini, Aku memang geram gila kalau, kalau kau nampak Antara Urus dan juga uh, Ferrari Porosongge Aku rasa Urus Nampak Jauh nampak lagi jahat lah Jauh nampak lagi mafia Tetapi Ini adalah antara Keunikan yang ada Pada Ferrari... Sebab inilah the first time... Yang dia keluarkan... Kereta yang ada 4 pintu... Kereta yang ada 4 kursi... Yang ada banyak lagi benda-benda menarik... Yang ada dekat kereta ini... So that's why lah... Dia cuba buat satu kereta yang lain daripada... Orang lain... Sebagai contohnya dari segi pintu dia... Pintu dia akan nampak... Terbalik... Nampak macam... Rolls Royce... Dan kalau kau tanya pada aku... First time masa abang bawa kereta ni... Aku cakap... Eh ini bukan Ferrari kot... Sebab... Tinggi... Memang tinggi gila... Tapi performance dia with a 6.5 liter NA V12 715 horsepower gila weh dan lebih penting adalah macam aku cakap lah kalau kau ada duit pun bukan semestinya kau boleh beli sebab untuk beli kereta Ferrari ni dia dia pilih sikit dia akan pilih siapakah yang membeli Adakah kau ada sejarah pernah beli kereta Ferrari sebelum ni? So, I think sampai sini saja video kita pada kali ni macam lah Ada sebarang soalan, pertanyaan, nyatakan dekat ruangan komen bawah. Dan terima kasih sekali lagi buat Italato, pengedar uh, kereta Ferrari di Malaysia kerana pinjamkan kereta ni pada kita orang dan macam biasa bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ni yang masih belum lah subscribe bantu bantu subscribe bantu bantu kalau ceng follow juga lah segala social social media kita orang Facebook, IG, TikTok Panlaju dan kita akan jumpa anda pada masa akan datang bye bye semua Assalamualaikum aku rasa aku beli rim dulu kot